What's up guys? Assalamualaikum. Selamat kembali ke channel Galaxy Gamer. Nah, hari ni kita nak unboxing jatuh pula guys. Earphone realme aku yang terbaru. So, seperti yang korang nampak, aku rambut jadi pendek gila. Tapi boleh lah, suka lah juga tepi tak suka saya. Mak aku ni suruh. Okay guys, so kita nak try earphone ni sesuai tak, sebab aku nak guna untuk ASMR dan dia dari realme. Sekali dengan telefon baru ni, dia bagi free. Aku pakai telefon baru. So, kita try. Kita buka. Ni, kita. Wow. Okay guys, di sini kita ada kotak dia. Ini ni. Ini juga yang paling kita nak sekali. Ni, airpod dia. So, kita buka benda ni. Alamak, sekat guys. Allah, sekat. Dah terbuka. Nampak kan? Alamak. Awal-awal dah terbeli. Kejap, saya buat. Okay dah. Guys, kejap saya terbeli. Okay guys, jom kita try. Bunyi ke tak? Saya pasang kat phone Okay. Selesa guys. Hello guys. Hello. Selesa guys. Ni tapi tak terlalu. Selesa guys. Bagulah untuk aku pergi jogging ke apa. Okay guys, korang dengar tak aku cakap? ASMR. Dengar tak? Hello. Dengar tak? Kalau korang dengar dan dia punya earphone ni baik, kalau korang rasa earphone ni baik, jangan lupa like, subscribe, komen dan share. Video hari ni 2 minit sahaja, tapi tak apalah. So, earphone ni realme punya. Aku tak tahu berapa ringgit sebab ini sekali dengan phone baru. Aku baru cakap tadi. So, bye bye guys. Berjumpa lagi di lain hari dan di next video. Bye bye. Galaxy Gamer.